sekarang kita jalan-jalan dekat Batu Pinggi, geng. Nak cari air haus penat dalam jalan dekat tepi pantai. Jalan-jalan Batu Pinggi ya. Jalan Batu Pinggi. Sekarang kita mencari air. Cari air. Kita kehausan. Kehausan. Pong, pandang sikit, pong. Kita tak boleh teruskan projek kita. Haa, projek kita ya. Okey, jom cari air. Kejap apa balik. Apa balik padu. Okey, jom, jom, jom. Let's go. Let's go. Nak tengok sunset katanya. Jom, let's go. Gang, boleh lepak sekali ya? Dah ya. Awalnya geng, sunset. Tapi tak nampak lah, dah hilang sikit lah. Boleh lah ni eh. Okay, jangan lupa subscribe geng. Like, share dan komen lah. Stay tune geng, kita jumpa malam ni nak gimana. Ciao. So, kita tunggu siapa ya? Driver. Kita tengah apa eh? Kat sini? Tempat ni memang tempat untuk tidur. Tidur? Tempat ni untuk tidur. Tidur lah. Lagi motor sini. Nice geng. Okay lah, sebenarnya kita nak pergi mana ni? Lepas ni kita nak pergi makan Pasembor. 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 Pasembor lah. Okay geng, jumpa nanti geng. Stay tune. Tunggu apa sembok. Mana kita om? Jauh. Saya tengok boleh jangkut. Okay, kita dah sampai mana geng? Okay geng, hari ni malam ni kita akan makan sembok dekat padang kota. Padang kota, padang kota. Dekat mana? Dekat, kita akan sembok dekat. Gurney, Gurney. Macam tu lah geng, jumpa lah. Ah, Gurney, Gurney geng. Cari pasembok kat Gurney. Stay tune guys. Penang yang tak jam. Weekend sisa-sisa jam, bos. Mana kedai ni? Sana? Dah dekat. So, orang kata kat sini Pasembor dia boleh kata viral. Padu, mantap, mantap tak? Itu ke? Signboard tu? Eh, bukan. Okay. Sudah sampai. Okay, jom. Nama Gurney geng. Berapa? So, 500 kita mampu ni je. Yang ni kita tak tahu berapa lah. Tu geng, 3 set 500 geng. 3 set 500 geng.
Ingat bye. Tak tahu, jap. Kita di lapangan 500. Tiket 500. 38 geng. Tanya bayar. Kau bye. Okey ya. Kau si 3 orang. Berapa ringgit ni? RM40. Okey ya? RM40. Okey guys. So kita sekarang dekat R&R Alo Ponsu. Aku nak bagi tahu pasal apa geng ah? Pasal perjalanan kita. Jalan kita kat Penang hanya satu hari saja. So pergi dan balik. Ni kita nak on the way balik lah. Ada 282 km lagi. Betul tak bang? Nak balik ke Selangor. Balik ke Selangor. Lepas tu pasal Pasembor tadi memang sedap geng. Memang korang kena datang kat Gurney je. Gurney. Number one band in Penang. Penang. So nasihat aku kalau pergi Penang, poket kena penuh. Ya. Yeah. Tempat menarik, makanan sedap tapi harga pun asal sikit lah. Tapi quality lah makan kan. Ya. Yeah. So sampai sini saja vlog Penang kita. So jumpa lagi next vlog. Korang jangan lupa subscribe, like, share and comment. Ciao. Bye guys.